akibat rasa tidak puas hati terhadap kegelimengan yang berlaku dalam parti. 15 orang ahli UMNO kawasan Air Kudin Gitapa bertindak keluar parti dan menyertai PAS. Mereka yang diketuai Baharudin Yaakob telah menyerahkan borang permohonan menyertai PAS pada calon PAS Dun Air Kudin, Dato Ahmad Razi Osman, pada satu majlis ceramah di Kampung Persusun Seri Demawan, Baharud. Ketika ditanya wartawan kenapa punca mereka meninggalkan parti itu, Baharudin berkata, sebab utama adalah kerana tidak mahu bersekongkol dengan penyelewengan yang berlaku dalam UMNO Barisan Nasional. Dalam masa yang sama, Ahmad Razi ketika itu menerima borang keahlian mereka itu menyatakan kesyukuran kepada Allah kerana kemasukan ahli baru ke dalam PAS. Lawan takbir bergema berkali-kali di Stadium Sultan Muhammad IV, Kota Baru pagi kemarin bagi menghalau pengundi hantu yang cuba merosakkan sistem demokrasi di negara ini. Puluhan ribu rakyat Kelantan yang datang seawal jam 3 pagi mengangkat tangan ke langit mengaminkan bacaan doa dibaca anggota jawatan kuasa Dewan Ulama PAS Kelantan, Ustaz Nik Razi Nikmat. Biarpun keadaan padang agak lembap akibat hujan pada tengah malam tadi, namun ia tidak menghalang rakyat bersesak-sesak di dalam stadium bagi memohon dihancurkan mereka yang bergelar pengundi hantu. Ketika orang lain sedang nyenyak di bawah mimpi, namun puluhan ribu rakyat datang dengan satu misi, mahu menghalau pengundi hantu yang cuba merosakkan demokrasi di negara ini. Sekian saja dari update PRU13 dan kami akan bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami. Kami melaporkan daripada perspektif sebenar.